Di awal ucapan saya ini Saya ingin memaklumkan Bahawa di dalam Syarat Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu semalam Saya telah pun Menawarkan untuk Meletak jawatan sebagai Presiden Bersatu Ini adalah disebabkan oleh Kedudukan saya pada masa ini Yang sedang berhadapan Dengan beberapa petuduhan Di mahkamah Sebagai mendokong prinsip dan moto perjuangan parti kita iaitu bersatu, bermaruah dan beramanah, saya mengambil tanggungjawab sepenuhnya di atas pertuduhan terhadap diri saya. Walau bagaimanapun majlis pimpinan tertinggi bersatu sebagaimana yang telah dimaklumkan menolak tawaran saya untuk meletak jawatan. Dan padi ini perwakilan pada hari ini telah juga meluluskan usul menolak peletakan jawatan presiden dan atas kehendak perhimpunan agung tahunan saya meneruskan tugas saya sebagai presiden parti saya amat terharu dengan sokongan yang agak luar biasa saya kira agak tiga kali bangun Bentang bangun, disokong bangun, akhirnya juga semua bangun. Dan saya ingin menyatakan rasa terharu dan juga bangga di atas sikap dan semangat setia kawan dan kesetiaan yang sedara-sedara tunjukkan pada pagi ini. Terima kasih saya ucapkan dan saya akan teruskan tugas saya untuk memimpin parti Pribumi Bersatu Malaysia dan juga Parti Perikatan Nasional insyaAllah. Saya berdiri di sini pada hari ini untuk meresmikan Perhimpunan Agong Tahunan Bersatu. Dua hari yang lalu saya telah diheret ke mahkamah untuk menghadapi enam pertuduhan menggunakan kedudukan saya sebagai Perdana Menteri untuk menerima sumbangan dana politik untuk bersatu. Esok pula saya akan menghadapi satu lagi pertuduhan yang sama di Mahkamah Session Shah Alam. Kesemuanya tujuh pertuduhan di atas. Saya ini sebagai Presiden Bersatu, bukan sebagai pribadi saya sebagai Muhyiddin Yassin. Jika didapati bersalah naudzubillah min zalik saya akan dihukum penjara tidak melebihi 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali nilai sumbangan yang diterima oleh bersatu. Mungkin tak mampu saya bayar. Kalau tak boleh bayar, apalah akibahnya? Dan ini adalah pertama kali dalam sejarah negara seorang presiden parti politik didakwa di mahkamah kerana partinya menerima sumbangan dana politik. Tak pernah berlaku. Saya sedara tahu telah berada dalam politik negara ini selama lebih 50 tahun. Tak muda dah pun. Tapi masih handsome lagi. Parti politik tidak menjalankan peniagaan untuk menjana pendapatan. Untuk apa? Untuk membiayai kegiatan parti termasuk pilihan raya Mana kita ada bisnes? Oleh itu sumber dana parti politik kesemuanya bukan saja bersatu adalah sumbangan kepada para ahli daripada penyokong-penyokong parti. Termasuk juga di kalangan itu adalah ahli-ahli perniagaan, hartawan, dermawan yang tahu bahawa perjuangan kita adalah perjuangan yang benar, yang ikhlas, mau menyokong perjuangan parti kita. Tanpa sumbangan dana, tentulah ada agak sukar untuk sebuah parti politik untuk menjalankan fungsinya dalam sebuah negara demokrasi seperti Malaysia ini. Tak mungkin boleh berlaku. Dalam kes bersatu ini, demi untuk memastikan ketelusan dan integriti dalam pengurusan keuangan parti, saya telah menetapkan Supaya setiap sumbangan kepada bersatu mesti dimasukkan terus ke dalam akaun bank bersatu. Bukan ke dalam akaun saya ataupun melalui saya. Tidak sekali-kali. Not even a single cent. Setiap sumbangan ini diuruskan dengan telus oleh bendahari agung kita yang memang, memang beramanah Datuk Saleh Bajuri. Menyelia hal ehwal keuangan parti selaras dengan fungsi beliau di bawah perlembagaan parti. Apabila kita menerima sumbangan kecil ataupun besar, beliau akan memasukkannya ke dalam akaun parti dan menyimpan rekod dengan cukup teliti dan kemas. Terima kasih pada Datuk Bendahari Agong kita. Akaun parti pula diaudit. Macam yang baru dibentang tadi telah pun diaudit oleh juru audit yang bertauliah. Dan akhirnya dibentangkan dalam perimpunan agung tahunan seperti hari ini. Untuk saudara-saudari meneliti. Jadi sebagai sebuah parti yang memperjuangkan nilai integriti dan amanah. Kita tidak ada apa-apa yang hendak kita sembunyikan. Di dalam pengurusan keuangan parti kita. Rekod akaun bersatu pula disimpan oleh bendahari agung. Setiap aliran wang masuk dan keluar boleh disemak. Adakah terdapat rekod saya mengambil wang yang disumbangkan pada parti untuk kegunaan saya? Tidak ada. Yang ada saudara boleh rojok balik pada akaun yang lalu. Bila saya memulakan dan menubuhkan parti, penyumbang pertama ialah saya sendiri disebutkan dalam akaun itu ialah pendahuluan yang sampai hari ini bersatu tak bayar lagi. Jika ada, kalau dah disebutkan saya mengambil walau sekecil mana pun daripada bersatu, pasti SPRM telah menjumpainya. Bukti dah tentu akan ada kerana semua rekod akaun bersatu Hari ini telah dirampas oleh SPRM Yang jelas dalam semua tujuh pertuduhan yang dikenakan ke atas saya Tidak ada satu pun pertuduhan yang berkaitan dengan wang masuk ke akaun saya Semuanya masuk ke akaun parti bersatu Jadi saya rasuah Adakah saya rasuah? Pada mulanya apa yang berlaku? Mereka atau dia menuduh saya menyelewengkan 600 bilion. Lepas itu turun pada 530 bilion. Lepas itu turun lagi 90-25 bilion. Turun lagi pada 4 hingga 5 bilion. Lepas itu 300 300 juta. Saya tak tahu daripada mana angka ini diperoleh. Yang tuduhnya siapa? Tidak lain daripada Anwar Ibrahim. Perdana Menteri Malaysia. Berat tak saudara? Patut apa kita buat? Tetapi apabila dituduh di mahkamah saya dituduh di mahkamah. Tidak ada satu pun pertuduhan yang mengatakan saya mengambil wang rasuah. Ini berulang saya cakap supaya perwakilan faham. Turun ke dataran ke bawah untuk mencerita lapangan untuk menjelaskan situasi sebenar supaya rakyat terutamanya jangan tidak faham dan tidak mengerti. Dan ini saya sebutkan penting untuk saya jelaskan pada para wakilan dan ahli-ahli bersatu. Saya tidak mengambil rasuah walau satu sen pun. Faham? Faham? Tetapi oleh kerana kedudukan saya sebagai presiden bersatu dan pengusi Perikatan Nasional dilihat sebagai pencabar utama kepada Anwar Ibrahim dan Zahid Hamidi. Yang kedua-duanya kita tahu telah pun menubuhkan kerajaan campuran luar tabi'i memang ada dalam teks saya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional. Jadi sebab itu saya telah pun dijadikan mangsa pendakwaan politik terpilih dan juga yang terancang. Saya nak capa pada SPRM. Supaya siasat Anwar Ibrahim dan Zahid Hamidi. Kenapa? Mereka berdua adalah Presiden PKR dan AMNO, Betul tak? Tanya dia SPRM. Siasat dia. Ke? Daripada mana punca pendapatan PKR dan UMNO dapat ini? Sejak zaman pertama sampai ke hari ini. Daripada mana sumber PKR? Daripada mana sumber UMNO? Atau tambahan daripada sumber manakah DAP dan Pakatan Harapan Terima setakat ini? Jawab. Jawab. ...adakah tidak mereka juga menerima dana politik daripada ahli perniagaan? Nah, sebelum PRU ke-15... ...AMNO adalah parti utama dalam kerajaan persetujuan. Perdana Menteri pun daripada AMNO dan parti UMNO ni juga mengetuai kerajaan negeri Perlis Perak, Pahang Melaka, Johor nak tanya ada tak UMNO ataupun adakah UMNO tidak menerima sumbangan dana politik daripada ahli-ahli perniagaan jawab PKR pula apa dia dia mengetuai negeri Selangor, negeri Sembilan, Pulau Pinang. DAP di Pulau Pinang. Tanya mereka, adakah PKR dan DAP tidak menerima sumbangan dana politik daripada mana-mana ahli perniagaan? Dah. Lepas tu banyak juga laporan-laporan yang telah dibuat oleh ahli-ahli parti kita sendiri minta supaya SPRM menyiasat sumber dana parti-parti lain. Dah buat tak belum? Tak. Yang kita suruh SPRM siasat parti lain tu dah buat ke belum? Tak buat lagi. Yang disiasat hanyalah bersatu. Dan yang didakwa hanyalah saya sebagai presiden Bersatu. Parti lain dan presiden parti lain dikecualikan daripada siasatan dan pendakwaan. Bukankah ini suatu bentuk pendakwaan politik yang dikatakan terpilih? Malah semasa proses siasatan masih berjalan, kita tahu banyak kali media arus perdana ni secara tidak bertanggungjawab dan berniat jahat telah memetik sumber-sumber tidak bernama SPRM kata mereka. Mengatakan apa? Saya ini akan ditahan dan didakwa. Seolah-olahnya mereka ini telah tahu bahawa saya akan didakwa. Walaupun siasatan belum lagi selesai. Mungkin bagi mereka, by hook or by crook, I must be charged. Dah terancang awal dah. Set the mind. Dah. Nobody else we have to charge Mohidin Yassin. Irrespective whether there are any valid cases or not, I will have to do that. Ini yang berlaku. Jadi apa maknanya ni? Adakah siasatan ke atas saya dilakukan secara bebas? Jika keputusan untuk mendakwa telah dibuat oleh pihak tertentu sebelum siasatan dilengkapkan. Apa makna ni? Saya bukan nak melepaskan geram. Nak meluahkan perasaan. Boleh tak? <silence> Jadi saya nak ingin tegaskan sini bahawa saya tidak bersalah. Dan sekalanya saya akan jawab pertuduhan ini di mahkamah. Kelak. Dan mahkamah saya harap akan berlaku adil kepada saya. Saya dah bincang dengan pasukan peguam saya. Pendakwaan ke atas saya mempunyai banyak kelemahan katanya. Ia dibuat bukan kerana ada asas bukti yang kukuh. Katanya ialah kerana ada arahan daripada orang atasan. Orang atasan siapa? Insyaallah saya berdoa hadrat Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan saya diberikan keadilan di mahkamah. Tetapi saudara pemangsaan politik atas bersatu ni telah pun berlaku. Tadi disebutkan akaun bank Bersatu telah pun dibekukan. Dan terkini saya diberitahu bahawa akan disita dan dirampas tidak berapa lama lagi. Macam mana perasaan saudara? Ini bukan akaun saya akaun saya tidak dibekukan mudah-mudahan tidak akan dibekukan akaun bersatu yang dibekukan dan ini bermakna bahawa parti kita sekarang ini tidak mempunyai wang tak ada duit nak membayar gaji pekerja di ibu pejabat sewa pejabat bil utility pembahagian yang kita buat tiap-tiap bulan pada semua bahagian-bahagian di seluruh negara Jadi kita tidak ada mempunyai dana untuk membiayai aktiviti parti dan juga kempen pilihan gaya di enam buah negeri tidak berapa lama lagi. Ini sebab diambil tindakan kalau boleh di sekarang. Dibunuhnya kita. Inilah sebabnya sebenarnya pendakwaan ke atas saya dilakukan dengan begitu cepat. Dan tujuan mereka tidak lain adalah untuk melumpuhkan bersatu sebelum berlangsungnya pilihan raya negeri-negeri. Mereka takut sebenarnya. Takut dengan pengaruh bersatu. Takut dengan pengaruh Perikatan Nasional. Bagaimana yang telah pun kita tunjukkan dalam pilihan raya umum yang lalu. Mereka takut kalah. Kerana itu pemangsaan politik secara terpilih ini saudara. Telah pun dilakukan dengan rakusnya ke atas bersatu. Selain akaun parti dibekukan dan pemimpin parti ditahan riman dan didakwa vendor dan pembekal bahan-bahan perkhidmatan bersatu juga disiasat sampai ke gitu sekali. Yang kita buat t-shirt, cap, gambar abah itu semua bukan tu kita pesan pada pihak syarikat, mereka juga disiasat sampai ke bawah. Apa tujuan mereka disiasat? Sebagai pembekal dan vendor mereka tidak ada kena mengena dengan sumbangan dana politik pada bersatu. Mereka membekalkan perkhidmatan ataupun barangan yang kita perlukan. Dan kita pula membayar mereka ini atas perkhidmatan barangan yang dibekalkan. Nothing wrong. Mereka juga disiasat. Jadi saya tak nampak apa tujuan lain selain untuk menakut-nakutkan pihak ketiga yang berurusan dengan bersatu ini. Walaupun semua urusan perolehan dilaksanakan mengikut proses dan tata cara keuangan parti yang sah, mereka tidak peduli. Tujuan jahat mereka ialah supaya selepas ini tidak akan ada lagi pihak yang ingin berurusan dengan bersatu kerana takut disiasat dan tidak akan ada lagi pihak yang ingin memberikan sumbangan pada bersatu kerana takut menjadi mangsa pendakwaan terpilih politik ini apa jadi lumpuhlah bersatu kalau lumpuh bersatu lumpuhlah juga perikatan nasional dan inilah tujuan sebenar mereka selain itu mereka juga cuba memberikan gambaran buruk terhadap bersatu dan perikatan nasional. Awal-awal lagi, Anwar Ibrahim telah pun menuduh bahawa kita menerima dana politik hasil daripada wang judi katanya. Kononnya untuk menunjukkan pada rakyat bahawa parti kita ini menerima dana daripada hasil yang haram. Haram di sisi agama, haram di sisi undang-undang negara. Haram jadah. Itu tak ada dalam teks saya. Jadi apa boleh mereka ini membuat pertuduhan yang tidak berasas pada saya? Tidak ada pula disebut dana yang terima daripada tauki judi. Sebahagian besar dana yang diterima oleh bersatu antara lain daripada sumbangan ikhlas yang tidak memerlukan balasan daripada Tan Sri Said Mokhtar ar Al-Bukhari. Kena tepuk kuat-kuat ni. Terutama orang Kedah. Sebutkan ni pasal dalam pertuduhan ada sebut, sebut, nama dia. Siapa tahu saya dan saya sudah lama berrakan baik dengan beliau. Hampir lebih 40 tahun kalau tak silap saya. Isteri saya dia kat sini. Kita tahu siapa dia. Dia seorang hartawan dan dermawan. Orang Melayu yang banyak menyumbang untuk tujuan amal dan kebajikan. Yayasan Al-Buhari antara yayasan yang terbesar membina universiti, kolej, bantuan madrasah untuk pendidikan biasiswa. Saya tak fikir sumbangan yang beliau berikan kepada bersatu adalah hasil wang judi ataupun niat sesuatu untuk dapat balasan sesuatu. Saya tak fikir begitu. Saudara dan Saudari yang saya kasih sekalian, kita mesti bangkit melawan hal ini. Mereka boleh dakwa saya, mereka boleh anyaya saya, tetapi mereka tak boleh hancurkan bersatu. Never. Bersatu ini bukan saya, bersatu ini kita semua. Dan mereka mendakwa saya untuk melemahkan saya. Mereka juga dakwa Datuk Wan Saiful. Bekas ketua penangan kita untuk melemahkan sah pimpinan bersatu. Tetapi mereka lupa. Seorang didakwa jutaan ahli dan penyokong bersatu. Akan bangkit bangun menentang kejahatan kerajaan luar tabi'in. Betul tak? Jadi sebab itu kita jangan berasa lemah Jangan rasa gundah gulana Takut Dan siri pemangsaan politik yang segera akan terus dilakukan oleh mereka terhadap kita Kita bukan tidak pernah berhadapan dengan cabaran dan dugaan seperti ini Kalau kita ingat Di peringkat awal dahulu kita pernah melalui episod Di mana parti kita hampir-hampir diharamkan oleh pendaftar pertubuhan kerana kita didakwa tidak mematuhi perlembagaan parti ini di pengkat awal-awal dulu kita tentunya masih ingat sehari sebelum parlimen dibubarkan untuk mengadakan PRU ke-14 pendaftar pertubuhan melakukan perintah pembubaran sementara terhadap bersatu mungkin yang baru tak tahu ataupun tak ingat saya pengasasnya saya masih ingat dan ramai di hadapan di sini dan di bawah juga ada yang mengasas. Kita dikatakan apa? Gagal mengadakan peripunan agung tahunan. Seperti yang dikandaki oleh perlembagaan parti. Walaupun kita telah jelaskan pada pendaftar pertubuhan bahawa semua langkah yang diambil adalah tidak bercanggah dengan perlembagaan parti. Tetapi perintah pembubaran sementara tetap juga diambil terhadap bersatu. Maknanya apa? Maknanya bersatu ni hebat dan cukup pengaruh. Sebab tu dia nak anyaya kita. Bukan saja sekarang tapi pada masa-masa yang lepas. Kita tahu inilah tindakan yang bermotifkan politik semata-mata untuk menyekat kemarahan bersatu. Yang semakin hari semakin mendapat sokongan daripada rakyat dalam usaha kita waktu itu untuk menentang kleptokrasi undang-undang dan institusi kerajaan telah digunakan oleh kerajaan Barisan Nasional pada masa itu untuk nak melumpuhkan Bersatu dan sebagai parti pembangkang kita menjadi mangsa kerakusan kuasa parti pemerintah yang menjadi parti lawan kita itu namun semua itu tidak melemahkan kita kita bangkit dan bangun dengan segala kudrat yang ada hingga kita berjaya menjatuhkan kerajaan kleptokrat UMNO dan Barisan Nasional Dan kita menamatkan dominasi mereka selama 6 dekad dalam pemerintahan negara Hebat tak kita? Mereka takut dengan kita Pada masa itu ramai yang tidak yakin dengan keupayaan bersatu Maklumlah parti baru nak menewaskan UMNO dan barisan nasional yang sudah terbentuk 7 dekad lamanya Ramai yang kata takkanlah ular lidi boleh menelan naga Malahan ramai penganalisis politik Yang mengatakan UMNO dan barisan nasional boleh menang Majoriti 2 per 3 dalam PRU yang ke-14 Nyatalah mereka ini silap Daripada sebuah parti pembangkang yang lahir atas semangat perjuangan untuk menyelamatkan Malaysia daripada cengkaman kleptokrasi bersatu telah menjadi parti kerajaan pada waktu. Itu. Dalam pilihan raya umum ke-15 yang baru lalu, alhamdulillah sokongan rakyat terutamanya orang-orang Melayu dan Bumiputra kepada bersatu semakin kuat. Berkat kerjasama dan perpaduan kita yang kukuh dengan rakan-rakan dalam Perikatan Nasional, PAS, Gerakan, SAPP, kita telah pun berjaya menambah bilangan kursi parlimen daripada 13 kursi dalam PRU yang ke-14 kepada 31 kursi dalam PRU yang ke-15 bawah ini. Dan ini adalah satu peningkatan kekuatan hampir tiga kali ganda dalam tempoh hanya satu penggal pilihan raya. Hebat tak kita? Ya. Amno yang menjadi parti lawan kita pula hanya dapat berapa? 26 kursi. Kedudukan mereka telah merosot sejak beberapa pilihan raya yang lalu. Sekarang parti kita lebih besar daripada Amno. Bukan kita nak mendabik dada dan bersikap sombong. Hakikat dan realitinya parti kita hanya dalam satu tempoh penggal pilihan raya telah dapat menguasai bilangan yang jauh lagi besar daripada, daripada parti UMNO. Dalam tempoh hanya tujuh tahun, bersatu telah pun berjaya mengatasi UMNO yang kini telah menjangkau usia tujuh puluh tujuh tahun. Jadi kita bukan lagi ular lidi dan UMNO bukan lagi naga. Betul tak? Semua ini saudara berlaku ialah karena terdapat perubahan sikap dan minda rakyat terhadap parti-parti politik. Mereka tidak lagi hari ini berfikiran statik ataupun jumut dalam nak menyokong sesebuah parti politik. Mereka menilai parti politik berasaskan nilai dan budaya yang dipegang oleh parti, para pemimpin parti, ahli-ahli parti, kesemuanya ini dijadikan asas penilaian oleh pihak rakyat jelata. Rakyat hari ini semakin menghargai nilai-nilai integriti. Mereka juga menilaikan soal nilai-nilai jujur, bersih, amanah dan prihatin sebagai nilai politik yang utama. Mereka akan menyokong parti yang mengamalkan nilai-nilai sebegini. Dan nilai-nilai ini ada pada Bersatu dan Perikatan Nasional. Dan kerana itu dalam pilihan raya umum yang lalu terbentuk suatu gelombang rakyat yang besar khususnya di kalangan pengundi Melayu dan bumi putra dan anak-anak muda anak-anak muda hebat menyokong perikatan nasional pada yang PRU yang lepas dan dengan gelombang sokongan rakyat perikatan nasional berjaya memenangi 74 kursi dalam pilihan raya umum yang lalu sahabat kita dapat PAS dapat 44 ketiga kursi. Dan kita juga berjaya membentuk kerajaan di negeri Perlis. Kedah, Kelantan, Tengganu. Tambah satu lagi polis semuanya di bawah kita. Dipimpin oleh pemimpin PAS. Jadi kita telah memenangi 14 daripada 15 kursi yang ada di Don Negeri Perlis. Kita juga saudara hampir-hampir berjaya Membentuk kerajaan negeri Perak dan Pahang. Entah macam mana sedikit perubahan berlaku, kita tak menjadi kerajaan di situ. Dan ini adalah satu pencapaian yang amat memberangsangkan buat sebuah gabungan parti politik yang baru pertama kali memasuki gelanggang pilihan raya umum di peringkat pustuan. The first time ever and we achieve great success. Congratulations. Tahniah saya nak ucapkan pada 74 ahli parlimen dan 57 adun Perikatan Nasional yang telah menang dalam PRU yang lalu. Tahniah dan terima kasih yang tidak terhingga juga saya ucapkan kepada semua jentera dan penyokong parti yang telah pun bekerja keras dengan penuh semangat dan komitmen untuk memastikan kemenangan Perikatan Nasional kita. Lebih memberangsangkan, Perikatan Nasional telah muncul Sebagai parti pilihan utama masyarakat Melayu dan bumiputera di negara kita. Dianggarkan sekitar 60% pengundi Melayu dan bumiputera telah memilih Perikatan Nasional dalam pilihan raya umum yang lalu. Dan saya percaya lebih ramai lagi pengundi Melayu dan Bum putera telah dan akan beralih menyokong Perikatan Nasional setelah AMNO memilih untuk bersekongkol dengan DAP dan Pakatan Harapan dalam kerajaan. Ramai lagi akan berhijrah. Eloklah mereka meninggalkan UMNO bersama kita. Dengan dokongan sebagian besar masyarakat Melayu dan Bumi Putera, saudara Dan juga masyarakat pelbagai kaum. Perikatan Nasional telah muncul sebagai sebuah kuasa politik baru di negara kita ini. Setara dan setari yang saya kasih sekalian. PRU 15 adalah kemenangan tertangguh sebenarnya Buat Bersatu dan Perikatan Nasional Kenapa tertangguh? Kita telah berjaya di peringkat awal Mendapat sokongan 115 ahli parlimen Dewan Rakyat Kita tahu kenapa bukan? Tan Sri Rais di sini pun faham kenapa Tapi ini semuanya ketentuan Allah SWT Perikatan Nasional Tidak menjadi kerajaan persetuan pada kali ini pada kali ini. Mungkin Allah ingin menguji kesabaran kita. Dan sesungguhnya Allah bersama-sama orang-orang yang sabar. Inna ma Allah ma'as sabirin. InsyaAllah dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala dan dokongan rakyat yang semakin kuat pada Perikatan Nasional, PRU16 nanti insyaAllah akan menjadi milik kita Perikatan Nasional. Sebagai seorang Islam, saya percaya pada qada dan qadar yang menjadi sebahagian daripada rukun iman. Karena itu kita mudah menerima hakikat dengan hati yang terbuka. Bahawa perikatan nasional kali ini menjadi pembangkang, tak apa. Kita tidak kecewa ataupun kita merasa gundah gulana. Malah dengan jiwa yang besar, kita terus mara ke hadapan sebagai pembangkang yang berwibawa. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Susah Agong Bersatu dan Susah Agong Perikatan Nasional yang telah dipersetujui oleh Majlis Tertinggi Perikatan Nasional untuk dilantik sebagai Ketua Pembangkang. Dia telah menunjukkan kehebatan dan kegarangan dia di dalam parlimen bau-bau ini. Saya juga nak mengucapkan tahniah kepada semua ahli parlimen Perikatan Nasional yang menunjukkan prestasi yang cukup cemerlang di parlimen. Macam dah berpuluh tahun duduk dalam parlimen. Ucapan-ucapan mereka ni padat, berisi, berfakta, bernas. Kelakuan mereka juga tertib, beradab. Tak seperti gelagat setengah-setengah ahli parlimen di sebelah sana yang menjadi dewan rakyat seperti sarkas. Monyet. Untuk pentahuan saudara, kita juga dah membentuk kluster-kluster ahli parlimen. Kita panggil portfolio. Mereka panggil sebagai kabinet bayangan. Ya, berdasarkan bidang-bidang utama yang membuktikan kesungguhan kita untuk membawa suara dan isu rakyat ke parlimen dengan cara yang lebih berkesan lagi. Tahniah dan terima kasih pada Sekretariat Perikatan Nasional yang menguruskan hal begini. Lelaki sekalian, saya percaya rakyat menilai prestasi kita berdasarkan adab, tertib, nilai yang kita amalkan. Juga idea-idea bernas yang kita kemukakan untuk mengatasi permasalahan rakyat. Apalagi dalam keadaan kerajaan hari ini tidak mempunyai sebarang idea yang bernas untuk menyelesaikan masalah rakyat, menambah masalah ada. Misalnya saya hairan. Bila Perdana Menteri mencadangkan di Dewan Rakyat beberapa hari yang lalu Supaya wang KWSP Dicagarkan Untuk membolehkan pencarum berhutang dengan bank Bijak ke tidak? Bijak ke tidak? Apa dia? Bodoh Yang mohon pengeluaran wang KWSP ni Kebajakannya adalah orang susah. Orang Melayu kita. Ini apa maknanya? Adakah kerajaan nak menggalakkan orang-orang Melayu orang susah ni berhutang lagi? Jika mereka ni dah tak mampu nak bayar hutang, wang KWSP mereka juga akan lesap dengan tanggungan faedah yang akan dikenakan oleh bank. Apalah cadangannya? Bau-bau ini juga dalam bajet dia berikan suntikan 1 bilion dalam kew WSP nak diagihkan 500 ringgit pada B40 suntik di dalam tu mana duit masuk kat situ yang rakyat mau apa duit dikeluarkan kenapa dia buat begitu apa dia ini semua kan membebankan rakyat bukan tak Tarangan pun tak masuk akal. Tak tahu apa nak katalah Perdana Menteri awak ni. Perdana Menteri dan Menteri kewangan Keuangan Kerajaan Luar Tabi'i. Jadi tak heranlah ya, saudara. Rakyat memberikan markah yang amat rendah kepada kerajaan campuran PSBN. Dalam satu kaji selidik yang dilaksanakan oleh sebuah firma penyelidikan dengan kerjasama media arus perdana Tidak ada seorang pun menteri kerajaan campuran ini mendapat skor lebih daripada lima puluh peratus Sini ramai guru kan? Guru, ramai tak? Kalau tak sampai tahap itu, apa guru bagi? Fail Jadi dalam maknanya dalam tempoh yang singkat Rakyat telah memberikan markah gagal pada kerajaan ini Bukan kita yang kata mereka gagal, rakyat kata mereka gagal. Agak mungkin kejayaan mereka yang paling besar takat inilah mendakwa saya di mahkamah. Itu sajalah. Yang lain ilek. Saya di panmu cakap ilek, semua tak ada ilek ilek. Siapa orang tamil sini? dan inilah cara Perdana Menteri dan menteri-menteri menguruskan negara. Dan saya yakin kerajaan campuran ini akan mendapat markah gagal sepanjang masa kalau beginilah cara mereka menguruskan negara. Nah apabila tiba PRU ke-16 atau manalah tahu kemungkinan juga sebelum PRU ke-16 mereka dah jadi drop out. Boleh tak? Ya ini sistem demokrasi kita hormat. Tapi manalah tahu segala-galanya ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun sekarang ini mereka ada majoriti dua per tiga di parlimen. Tetapi mereka sebenarnya tidaklah sekuat mana pun. Parti-parti yang membentuk kerajaan yang mereka kata kerajaan apa ni? Dia kata kerajaan perpaduan. Dia kata Kerajaan hoi, hoi ya hoi Hoi, hoi ya hoi Hoi, hoi ya hoi Tapi dia bentuk kerajaan dalam bahasa Inggerisnya ialah strange bad fellows. Dia tidur setilam dan sebantal tapi mimpi tak pernah sama. Walaupun namanya kerajaan perpaduan, tetapi mereka tidak berpadu. Kita boleh nampak kerapuhan hubungan mereka apabila mereka berbalah. Berbalah sama sendiri di parlimen. Parti yang sama bergaduh sama sendiri. Mana perpaduannya? Ini rakyat nampak sendiri telatah mereka. Jadi saya nak pesan pada sang penguasa di Putrajaya ni. Siapa dia? Nak pesan pesan sang penguasa di Putrajaya Berpada-padalah Jangan terlalu rakus Menggunakan kuasa Mengikut hawa nafsu Dan dendam kesumat Tidak ada kuasa yang kekal Melainkan kekuasaan Allah Subhanahu SWT Firman Allah Subhanahu SWT Dalam surah Al-Imran Ayat ketiga Qulillahu maalikul mulki tu'til mulka man tasyaa wa tanzi'ul mulka mimman tasyaa wa tu'izzu man tasyaa wa tuzillu man tasyaa tasha biakal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir Maksudnya ialah katakanlah wahai Muhammad wahai Tuhan yang punya kuasa pemerintahan engkaulah yang memberi kuasa pemerintahan pada sesiapa yang engkau kehendaki dan engkau lah juga yang mencabut kekuasaan pemerintahan Daripada sesiapa yang engkau kehendaki Engkau lah juga yang memuliakan kehendaki Sesiapa yang engkau kehendaki Dan engkau lah yang menghina Sesiapa yang engkau kehendaki Dalam kekuasaan engkau lah saja Adanya segala kebaikan Dan sesungguhnya engkau maha kuasa Atas setiap sesuatu Sedara-sedari sekalian Jadi jangan kita biarkan bersatu ini dihancurkan oleh kerajaan luar tabi'i yang dipimpin oleh Pakatan Harapan. Ini kena bersatu menggalas amanah perjuangan yang mulia dan besar. Sebagai sebuah parti peribumi bersatu memikul amanah untuk memperjuangkan hak dan kebajikan orang Melayu, bumi putra, kepentingan umat Islam dan hak-hak yang sah untuk semua kaum dan penganut agama di negara kita. AMNO tidak lagi menjadi parti yang boleh diharapkan untuk menggalas amanah ini. AMNO kini menjadi parti minoriti dalam gabungan politik yang didominasi oleh pakatan Harapan. Apalagi yang orang Melayu bumiputra boleh harapkan daripada AMNO. Demokrasi juga telah mati dalam AMNO. Perlembagaan parti dilanggar begitu rupa semata-mata untuk menjadi dan menjaga kepentingan seorang individu. Tujuan parti itu juga telah berubah daripada menjaga kepentingan orang Melayu dan Putra pada menjaga kepentingan individu sahaja. Individu ini juga dilindungi oleh pucuk pimpinan Kerajaan Pakatan Harapan demi nak kepentingan untuk mempertahankan kuasa Pakatan Harapan. Individu ini mesti dipastikan terus menguasai amno. Dan dengan penguasaan individu ini ke atas UMNO, maka Pakatan Harapan akan terus berkuasa. UMNO di bawah individu ini bukan lagi mementingkan kuasa politik Melayu. Tetapi menjadi alat untuk meneruskan kelangsungan kuasa Pakatan Harapan. Bagi kita dan sebahagian besar orang Melayu, inilah pengakhiran hayat UMNO. It is the final nail on UMNO's coffin. Tapi jatuh bangun UMNO ni bukan masalah kita. Yang kita bimbang ialah masa depan orang Melayu dan umat Islam di negara kita. Semakin lama mereka dibiarkan berkuasa, semakin banyak kerosakan yang akan terus dibuat yang mungkin sukar untuk diperbaiki lagi. Dengan kuasa yang ada, mereka mungkin akan mengubah persempadanan kawasan pilihan raya untuk mengekalkan kuasa politik mereka buat selama-lamanya. AMNO pula akan mengikut segahaja kehendak mereka di dalam pakatan harapan demi survival kelompok kecil mereka. Itulah sebabnya saudara-saudara bersatu memutuskan keluar daripada pakatan harapan. Itulah juga sebabnya PAS membuat keputusan untuk keluar daripada pakatan rakyat. Perjuangan mereka ini adalah berbeza dengan perjuangan kita. Tetapi malangnya UMNO hanya kerana kepentingan seseorang individu rela menggadaikan perjuangan partinya sendiri untuk orang Melayu. Namun saya percaya orang Melayu sedar tentang pecaturan politik kotor yang sedang berlaku di depan mata mereka. Orang Melayu semakin celik politik, mereka tidak boleh dipermainkan. Mereka tahu sang penguasa di Putrajaya hanya berminat untuk bergayut di talian hayat kuasa tanpa ada usaha yang bersungguh-sungguh untuk membela nasib rakyat saudara. Masakan tidak. Ketika harga ayam mahal mereka dengan senang kata jangan makan daging ayam. Bila telur dah mahal mereka kata jangan makan telur lagi. Lepas tu telur bawa daripada India. Mak Sabu punya telur. Ketika hayat tiada wang untuk pembiayaan perbelanjaan harian dan membayar hutang, mereka kata pinjam dengan bank. Inikah kerajaan yang rakyat mahukan? Inikah jenis pemimpin yang membela nasib rakyat? Jauh panggang dari api, saudara. Mereka melakukan pemangsaan politik atas saya untuk membunuh bersatu. Tetapi sebenarnya merekalah yang akan terbunuh. Pilihan raya di enam negeri nanti akan menjadi medan untuk menyaksikan penolakan besar-besaran orang Melayu terhadap barisan nasional dan juga Pakatan Harapan. Mereka telah mensiasiakan mandat rakyat. Mereka telah gagal membela nasib rakyat. Kerana itu, saudara-saudara ahli-ahli bersatu tidak boleh lemah semangat. Kita sedang menuju ke medan perang di mana kemenangan sedang menanti kita. Kita mungkin terpaksa bergolok, bergadai untuk menghadapi pilihan gaya. Mereka pula pastinya akan menggunakan segala kuasa yang ada untuk menindas kita dengan rakus bersedialah kebebasan media juga akan disekat kebebasan bersuara akan dikekang kepimpinan kebebasan berhimpun juga akan dihalang jangan terkejut jika ada pengguna TikTok juga akan ditahan pengulas di media sosial juga akan ditekan kerana itulah cara mereka semasa tiada kuasa mereka buat fitnah apabila sudah berkuasa mereka rakus menindas tapi yakinlah kemenangan pasti milik kita insyaallah patah sayap bertongkat paruh patah paruh bertongkat siku patah siku bertongkat dagu patah dagu bertongkat kuku inilah azimat orang berjuang dengan azimat ini kumpulan yang kecil dan tertindas pula boleh mencapai kemenangan asalkan mereka bersabar firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-baqarah ayat 2:49 qum min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin katsirah biiznillah wallahu ma'as sabirin yang bermaksud berapa banyak orang yang pernah terjadi Gulungan yang sedikit berjaya menewaskan gulungan yang banyak dengan izin Allah. Dan Allah sentiasa bersama-sama dengan orang yang sabar. Sampai penghujung sekarang. Darah dan sedari yang saya kasih sekalian. Perjalanan kita di dalam wadah bersatu ini penuh ranjau dan duri. Banyak liku dan lurah yang sudah dan akan terus kita lalui kadang-kadang langkah kita ni tertusuk dengan duri dan kadang-kadang kita jatuh kita bangun jatuh dan kita bangun lagi inilah adat orang berjuang kita berada dalam satu wadah perjuangan parti kita atas pilihan kita sendiri tidak ada paksaan untuk saudara bersama dengan kita dalam bersatu atas kesedaran kita untuk menyumbang kepada agama bangsa dan tanah air yang tercinta ini ya Perjuangan itulah menuntut pengorbanan yang bukan sedikit. Bukan setakat masa, harta dan tenaga, tetapi seluruh jiwa dan raga kita. Dalam apabila kita memilih untuk berada dalam landasan perjuangan ini, kita mesti bersedia untuk membayar harga yang mahal bagi sesebuah perjuangan. Saya diheret ke mahkamah bukan kerana saya mengambil wang rasuah untuk diri saya. Tetapi kerana parti menerima sumbangan dana politik. Saya tidak melakukan apa-apa kesalahan. Dan saya berdoa pada Allah Subhanahu SWT semoga keadilan akan berpihak pada saya. Dan wadah bersatu ini akan sentiasa dipelihara olehnya. Terima kasih. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.